Meg. Megi, la puoi. Ma anche Megi è un bel. Quello. Quello che io. Dai, già l'hai messo. Kalau anak aku tengok malu. Kalau anak tak boleh mati, malu mati bego. Tapi Maggi Cup dengan Maggi tu lain lah. Rasa tak? Cuma ke sini. Itu challenge. Siapa hari dulu? Challenge dua, siapa hari dulu? Ini apa? Ini. Kan? Challenge dua, siapa hari dulu? Yes.